basuh muka kita sudah niat tadi, ya. Basuh muka tu kita niat mengangkat hadas kecil, ya. Kemudian ya hati kita waktu kita membasuh, ya, terlintas dalam hati kita, ya, waktu membasuh tu, ya, sambil tangan kita membasuh, hati kita berkata, ya Allah, putihkanlah wajahku, ya Allah, dikala Engkau putihkan wajah kekasih-kekasihmu, ya Allah. Angkat lagi air, ya Allah, ya, janganlah Kau hitam legamkan wajahku dikala Engkau hitam legamkan, ya, wajah musuh-musuhmu, ya Allah. Sambil kita basuh, ya Allah. Sambil kita basuh tangan kita, ya, hati kita, ya, merayu kepada Allah, ya Allah, atini kita biyamin, ya Allah, berikanlah kita amalanku, ya, dengan tangan kanan ini, ya Allah. Sambil kita basuh tangan kanan kita, ya. Kemudian apabila kita basuh tangan kiri kita, ya Allah, janganlah Engkau berikan kita amalanku dengan tangan kiri ini, ya Allah. Minta dengan Allah, ya. Kalau kita, ya, mempunyai jiwa hati yang seperti ini, sahabat-sahabat sekalian, ya, dengan membasuh air anggota wuduk pun kita boleh menangis, menitiskan air mata, ya. Minta, ya Allah, janganlah Kau berikan dengan tangan kiri ini, ya Allah. Apa maknanya, tuan-tuan, nanti di Yaumil Mahsyar, kalau, ya, Allah Ta'ala beri kita amalan dengan tangan kiri, ya, itu petanda, ya, petanda buruk, sahabat-sahabat sekalian, ya. Itu adalah tanda, ya, jalan, bukan jalan Siratal Mustaqim yang kita tempuhi, tapi itu adalah jalan ke dalam api neraka Jahannam. Sebab tu minta, waktu di dunia lagi sudah minta, sahabat-sahabat, ya, minta, ya, minta supaya, ya, kita dapat kita amalan tu dengan tangan kananku, ya, dan jangan, ya, dapat kita amalan dengan tangan kiri. Itu buruk padanya. Wahasibni hisaban yasira, ya Allah, tolonglah, ya Allah, permudahkan, ya, hari perhitungan di Yaumil Mahsyar tu nanti, ya Allah, tolong, ya. Kita mohon benda ni, ya, waktu di dunia lagi, ya. Setiap kali kita mengambil air sembahyang, kita minta kepada Allah. Nanti di akhirat, sahabat-sahabat sekalian, keadaan semuanya terbalik, ya. Keadaan semuanya terbalik, ya. Bagi orang-orang yang beriman, orang-orang Islam, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka akan berjalan dengan kedua belah kakinya. Sebagaimana di dunia dia berjalan, besok ke akhirat macam itulah dia berjalan, ya. Tetapi kepada orang-orang kafir, orang-orang munafik ini, ya, mereka akan berjalan dalam keadaan terbalik, sahabat-sahabat sekalian, ya. Ini hakikah, ini adalah benar, sahabat-sahabat. Ini bukan cerita dongeng ni, ya. Ini bukan cerita, ya, cerita warisan, cerita, ya, warisan tok nenek moyang, sekadar macam tu, ya. Ini adalah cerita benar. Keadaan yang pasti akan berlaku begitu, ya. Keadaan orang-orang kafir nanti di akhirat berjalan dalam keadaan terbalik. Kakinya di atas, kepalanya di bawah. Wajah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala putih berseri-seri, apatah lagi dibasahi dengan air sembahyang, air wudu, ya. Sebaliknya, wajah-wajah orang-orang kafir yang tidak pernah dibasahi dengan air sembahyang, ya, wajah mereka akan menjadi hitam legam, ya. Di akhirat pasti akan berlaku ni, ya. Tak kira siapa pun, ya, di akhirat nanti, andai mereka termasuk dalam golongan orang-orang yang engkar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, otomatik wajah mereka akan menjadi hitam legam. Sebaliknya akan berseri-seri wajah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keadaan semuanya terbalik, sahabat-sahabat sekalian, ya. Jadi mohonlah benda ni bukan main-main. Kalau kita benar orang yang beriman kepada hari akhirat, ya, yakin kepada Yaumil Mahsyar, yakin adanya titian Siratal Mustaqim, yakin adanya hari pertimbangan amal, ya, mohonlah semenjak di dunia lagi, ya. Selama ni kita abai, selama ni kita sambil lewa dalam kita mengambil air sembahyang, ya, kita basahi tangan-tangan kita, anggota wuduk kita, tetapi, ya, jantung hati kita, ya, lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kerana itu kita tidak mendapat, ya, khusyuk di dalam solat. Tanda-tanda orang yang khusyuk di dalam solatnya, ya, orang yang mendapat anugerah ini, sahabat-sahabat sekalian, ialah bermula daripada, ya, dia mengambil air sembahyangnya, ya. Kalau waktu dia mengambil air sembahyangnya pun dalam keadaan lalai, maka solatnya juga akan dalam keadaan lalai,
Ya, sebab itu sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sebaik saja mendengar kalimat daripada muazzin Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Bilal Ar-Rabah radhiyallahu anhu, apabila Sayyidina Bilal menyebutkan Allah hayya 'alas salah hayya 'alal falah, pucat muka sahabat-sahabat Nabi, berubah muka sahabat-sahabat Nabi, kuning wajah sahabat-sahabat Nabi, spontan, mereka tutup perniagaan mereka, kedai-kedai mereka, ladang-ladang mereka, segala perusahaan-perusahaan dan apa sahaja yang mereka lakukan semuanya berhenti, mendengar suara azan daripada Bilal, ajakan untuk mendirikan solat. Kenapa mereka tak kata, orang yang di ladang mengatakan, baiklah kami akan solat tu di mana-mana, kat ladang pun boleh, jadi solat di ladang. Orang yang di kedai pula, kami pelanggan tengah ramai, yang solat kat masjid silakanlah, tapi saya oleh kerana pelanggan ramai, solat tu boleh di mana-mana, saya solat je lah kat kedai. Apakah begitu? Semua sahabat-sahabat Nabi yang mendapat didikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila mendengar azan, bukan sahaja mereka tutup kedai-kedai mereka, mereka tutup ladang mereka, mereka berhenti melakukan pekerjaan, wajah mereka pun akan berubah kerana mereka memahami bahawa inilah masa dan saatnya telah sampai aku berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kerana itu, masing-masing menuju mengambil air sembahyang dalam keadaan hatinya mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan khusyuk, mereka membasuh muka-muka mereka sambil mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, putihkanlah wajah-wajah kami dikala Engkau akan putih bersihkan wajah-wajah orang-orang mukminin. Ya Allah, janganlah Kau hitam legamkan wajah-wajah kami sebagaimana Engkau akan hitam legamkan wajah musuh-musuhmu, ya Allah, sambil membasuh muka. Dan seterusnya sahabat-sahabat, sehinggalah sampai kepada membasuh kaki. Mereka berdoa, ya Allah, tetapkanlah kaki-kaki kami dikala kami berjalan di titian siratal mustaqim. Waktu di dunia mereka membasuh kaki, tetapi hatinya sampai di akhirat. Hatinya sudah bermohon kepada Allah, ya Allah, tetapkanlah kaki kami. Allahumma thabbit qadamayya, ya Allah, tetapkanlah kaki kami ala siratil mustaqim, di atas titian siratal mustaqim. Bagaimana dengan wuduk kita selama ini? Kita hanya membasuh kaki tanpa jatuh hati kita, iman kita tidak memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mengambil air sembahyang dalam keadaan leka dan juga lalai. Sila siapkan monolog itu, itu terpulang mengikut apa yang anda mudah untuk anda memahaminya, mudah-mudahan setiap kali anda mengambil air sembahyang tu, itulah yang akan terlintas di dalam jantung hati kamu. Sebagian Ustaz berikan contoh tadi, basuh muka, tangan, basuh muka dan juga basuh kaki dan seterusnya. Semua ada bacaan-bacaan dan juga ada doa-doanya. Mudah-mudahan kita khusyuk di dalam solat. Jadi Ustaz beri contoh di wuduk, anda buatlah seterusnya sembahyang-sembahyang tu. Fatihah yang kita dah bincangkan panjang lebar. Jadi apa yang sepatutnya jantung hati kita ingat waktu kita membaca Alhamdulillahirrabbilalamin, waktu lidah kita menyebut Maliki Yaumiddin, apa yang tergambar dalam jantung hati kita? Apa yang tergambar dalam jantung hati kita ketika kita membaca Siratal ladzina an'amta alaihim? Siapa dia? Ghairil maghdubi alaihim tu siapa dia? Ke kita memiliki salah satu sifat sifat al-maghdub ini. Kalau kita memiliki satu sifat dengan sifat-sifat maghdub itu, ayo singkirkan segera. Begitu juga dengan waladhdallin. Bukan sahaja orang-orang Nasrani, tapi kadang-kadang sifat dan perangai kita yang selama ini kita pandang ringan, pandang remeh dengan ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala, merasa tak perlu untuk belajar tafsir. Saya nak tanya sahabat-sahabat sekalian, tafsir apa yang anda telah khatam? Tafsir apa? Kitab tafsir apa yang anda telah khatam? Bermula daripada suratul Fatihah sampai kepada Qul a'udzu birabbin nas, 30 juzuk itu. Pernah ataupun tidak?
ya, anda ya belajar satu kitab tafsir yang merangkumi daripada suratul Fatihah sampai kepada Qul a'udzu birabbin nas. Ya, barangkali anda sudah membaca Quran. Ya, barangkali anda sudah khatam membaca Al-Quran berkali-kali, ya. Persoalannya ialah apakah anda memahami isi kandungan Al-Quran itu? Kitab tafsir apa yang anda telah khatam, ya, dalam Al-Quran itu tidak berasa bersalah ke? Anda masih boleh senyum lagi, anda masih boleh bergelak ketawa lagi, anda masih boleh bermain ke sana kemari lagi, ya. Dalam keadaan anda sendiri belum pernah lagi pun khatam, ya, satu daripada kitab tafsir Al-Quran. Tak payah banyak-banyaklah, satu kitab tafsir, ya. Kitab tafsir apa yang kita telah khatam? Ya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Mudah-mudahan ini ya dapat ya menyedarkan kita betapa ya kita sebenarnya dengan agama Allah ya masih jauh ya. Mudah-mudahan. Teruskan. Setelah kita membaca Al-Fatihah ya, kemudian ya kita membaca surah. Surah tu ya pilihanlah ya apa yang kita nak baca. InsyaAllah ya habis kita belajar bab solat ini, bab fiqh ya, mungkin ustaz akan sentuh ya benda tasawuf ya, dan nanti ustaz akan sentuh ya bab tafsir ya. Jadi kita mulakan tafsir dengan juz amma ya, sekurang-kurangnya sahabat-sahabat sekalian ya dapat memahami ya surah-surah pendek ya apa yang dimaksudkan daripada ya lafaz-lafaz ayat-ayat di dalam surah-surah yang pendek yang sering kita bawa di dalam solat ya, supaya kita sedar diri ya memahami Al-Quranul Karim. Jadi sahabat-sahabat sekalian, selepas kita membaca surah ya, maka kita pun akan sebut apa? Allahu Akbar ya. Sekali lagi kalimah Allahu Akbar diulang ya, untuk mengingatkan kepada kita ya, tidak ada lagi urusan-urusan lain yang lebih penting, yang lebih utama ya, melainkan urusan dengan Allah Ta'ala ya. Urusan Allah Ta'ala itulah yang maha besar ya. Tidak ada lagi yang lain. Teruskan diingatkan supaya hati kita jangan berpaling daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Kadang-kadang oleh kerana kita baca lama, baca Fatihahnya lama ya, baca surahnya pula panjang lama ya, hilang fokus kita ya. Mulalah ya otak kita, fikiran kita melayang-layang ya, teringat masakan lah, teringat kawan dah, teringat itu, teringat ini ya, macam-macam ya. Syaitan akan masuk di situ. Nampak tak? Syaitan akan masuk dan bisikkan, membayangkan kepada kita, dibayang lagi ya. Kunci yang awak cari tu tadi kat sini lah, kat laci ni lah ya. Baju yang kau cari tu bukan kat sana, kat situ lah ya, kakak kau ambil ya. Waktu apa? Waktu semayang tu ya, digambarkan, siap dengan gambaran lagi ya. Syaitan ni ya, syaitan akan sentiasa membisik nak palingkan ya hati kita yang sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu ya. Lalu diingatkan Allahu Akbar, patah balik. Mana-mana yang mula dah ya, melayang-layang fikirannya ya, dalam sembahyang boleh senyum ya. Kenapa dalam sembahyang boleh senyum ya? Sebab ya terbayang ya, syaitan bayangkan ya begini-begini, Allah indahnya ya. Lepas ni berjumpa dengan si dia ya. Jadi dalam sembahyang dia senyum. Ya, mengingat kepada ya momen-momen yang indah ya, berseri-seri ya. Dia pun sembahyang dalam keadaan ya berseri-seri muka dia ya, senyum-senyum sinis gitu ya. Pasal apa? Syaitan duk bayangkan wajah dia menari-nari di hadapan kita, sedangkan kita tengah solat. Halau ya fikiran itu sahabat-sahabat sekalian ya. Apabila kita sebut kalimah Allahu Akbar, buang benda tu. Itu adalah pekerjaan syaitan ya, yang mahu mengalihkan fokus kita ya, supaya kita tidak fokus kepada solat kita. Lalu diingatkan Allahu Akbar, ayo balik semula ya. Kemudian apa yang kita baca waktu kita rukuk ya, kita baca ikut ya. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Yang kat rumah pun ikut Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kita rukuk dalam keadaan tangan jari kita ya tidak terlampau renggang sangat dan tidak terlampau katup sangat ya, agak-agak renggang ya, renggangkan begini ya. Renggang begini ya, renggangkan sedikit saja ya. Renggangkan ke sini ya. Jangan terlampau buka begitu dan jangan terlampau ya rapat ya, sederhana saja ya. Renggangkan sedikit ya. Renggang sedikit ya. Jadi di sini ada beza orang lelaki dan orang perempuan. Tak apalah ya. Saya cerita kadang-kadang cerita lelaki, jadi anda orang perempuan belajar ya bagaimana cara orang perempuan lah ya. Jadi ya, kalau orang lelaki ya tangannya hendaklah diluruskan ya, dan ya jangan terlampau renggang sangat. Ini dalam gambar pun agak renggang ya. Jadi jangan terlampau renggang sangat ya. Jangan terlampau renggang dan jangan terlampau rapat ya. Dan ya ini hendaklah lurus ya. Kita punya belakang hendaklah lurus ya. Jadi seumpama beginilah ya. Bentuk L terbalik ni ya, dalam keadaan lurus ya. Dan mata kita fokus ke mana? Mata fokus ke mana? Ya, tetap ya, fokus ke tempat tempat sembahyang kita, tempat sujud kita. Jadi jangan pula ya kita orang lelaki terikut begini ya. Ini untuk siapa? Perempuan. Untuk orang perempuan ya. Kalau orang lelaki kena lurus gitulah ya. Perempuan kita tak angkat. Jadi ya berbeza ya di antara fake-nya orang lelaki dengan orang perempuan ya. Jadi orang perempuan ni tolong jaga ya. Kalau dalam sembahyang pun kena jaga macam ni ya. Di luar sembahyang lebih-lebih lagi. Ini tak ya. Di luar sembahyang orang perempuan pergi melompat ya. Orang perempuan pergi berlari ya. Angkat tangan ke sana, angkat tangan kiri sini ya. Jadi sudah menyalahi solat sebagaimana Allah Taala perintahkan. Ya, orang wanita solat ya, kedudukan tangannya begini ya, kalau bergerak sujud macam ni, rukuk dia begini, semuanya dalam keadaan yang sopan dan juga santun ya. Di luar sembahyang pun begitu ya. Jadi jangan ya orang perempuan sama macam orang lelaki ya. Orang lelaki melompat, dia pun nak melompat. Orang lelaki panjat pokok, dia pun nak panjat tiang ya. Jadi apa yang dikerjakan orang lelaki dia pun nak buat ya. Kononnya dia pun mampu juga, dia pun boleh lawan juga. Jangan melanggar fitrah yang Allah Ta'ala telah ciptakan ya. Ini peringatan. Baik. Apa makna subhana rabbiyal azimi wa bihamdi? Subhana rabbiya ya, subhana rabbi, maha suci Tuhanku ya. Maha suci ya Tuhanku ya. Al-azimi yang maha agung ya, wa bihamdi dengan sifat kepujiannya ya. Inilah ya bacaan ya. Dikala kita rukuk kita membaca subhana rabbiyal azim ya, Allah yang maha agung ya. Ingatkan perkataan azim ni, agung ya. Waktu kita rukuk ya, perkataan agung ya. Waktu kita sujud subhana rabbiyal a'la ya. Waktu kita sujud ya, dahi kita sujud ke tanah ataupun tempat sujud ya, maknanya dahi kita ke bawah, tapi bacaan kita ialah mengagungkan Allah subhana rabbiyal a'la yang maha tinggi. Itu bacaan waktu sujud. Adapun waktu rukuk ini ya, kita ya menundukkan kepala kita ya, kita tundukkan badan kita ya, hati kita, jantung kita, segala perasaan jiwa dan raga kita, kepala kita ya, menunduk di hadapan siapa? Allah yang maha agung. Itu dia punya falsafah dia ya. Jadi dikala kita ya tundukkan kepala, dalam jantung hati kita ya, itu adalah penyerahan diri kepada Allah. Ya Allah ya Tuhanku, aku tundukkan segala pemikiranku, aku tundukkan segala kebijaksanaanku, aku tundukkan segala segala-galanya yang ada padaku ya Allah. Aku tidak punya apa ya, aku tunduk kepadamu ya Allah ya. Kita tunduk ya, pasrahkan, kita menundukkan diri ya kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha agung ya. Jadi kita menundukkan itu bukan sekadar ya itu rukun ya di dalam solat, bukan ya.
Tapi kita tundukkan dengan maknanya kita tundukkan sekali segala jiwa, raga kita, perasaan, pemikiran, pemikiran yang selama ini kita agung-agungkan. Aku orang yang pandai, aku orang yang cerdik, aku bukan seperti orang-orang yang lain. Aku SPM, aku semuanya dapat A, berbangga dengan akal fikiran, Jadi orang yang berbangga dengan akal fikirannya, kecerdikannya, kepandaiannya, dengan sijil-sijilnya, merasa angkuh dan sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kepada hamba Allah Subhanahu wa taala yang sedang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, kamu hendaklah tundukkan segala keegoan kamu, kecerdikan dan kepandaian kamu kepada Allah yang Maha Agung. Yang agung ialah Allah, bukan manusia. Yang agung ialah Allah, bukan raja yang agung. Yang agung ialah Allah, bukan PhD doktor-doktor yang agung. Yang agung ialah Allah, bukan coronavirus. Yang agung ialah Allah. Tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tunduk itu memberi isyarat bahawa kita sangat-sangat hormat, tabik hormat. Kita, orang putih panggil apa? Salut. Binatang itulah. Kepada Allah, maknanya kita buangkan segala perasaan, kebanggaan kita, apa yang kita miliki, kekayaan, harta benda, sijil dan sebagainya, kita tundukkan, buang itu semua. Tunduk kepada kebesaran dan keagungan siapa? Allah. Kalau anda rukuk, tetapi anda masih lagi berbangga dengan kekayaan kamu. Anda rukuk, tapi anda masih lagi berbangga dengan kecerdikan akal fikiran kamu. Kamu rukuk, tapi kamu berbangga lagi dengan apa yang kamu miliki. Harta, kekayaan, kekuasaan yang kamu miliki, kamu tidak tinggalkan, kamu merasa itu yang besar, maka rukuk kamu tidak ada artinya. Kamu sebenarnya bukan rukuk kepada Allah yang Maha Agung. Inilah kenapa Allah Ta'ala sebutkan Allah yang sifatnya apa? Azim, agung. Dalam suratul Fatihah disebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah yang mengatur hidup, yang mengatur segala alam. Sifat Allah Ta'ala itu mengatur. Dalam Ar-Rahmanir Rahim, Allah yang Maha Pengasih, disebutkan sifat Allah yang pengasih lagi penyayang. Tapi di dalam rukuk kita membaca Allah Ta'ala sebutkan apa? Rabbiyal Azim, mensifatkan Allah Ta'ala yang Maha Agung. Yang agung ialah Allah, yang besar itu ialah Allah, yang hebat itu ialah Allah. Manusia ni apapun pangkat, apapun kekuasaan, apapun jenis kecerdikannya, itu semua bukan agung dan bukan hebat. Yang agung hanyalah siapa? Allah. Jadi waktu anda solat, buangkan itu semua. Jangan duk merasa andalah orang yang paling hebat di atas muka bumi ini. Andalah orang yang paling kaya di dalam muka bumi ini. Anda orang yang paling berkuasa di atas muka bumi ini. Semuanya tidak ada, tuan-tuan. Akan dijawab di dalam suratul Fatihah, Maliki Yaumiddin. Yang sebenar-benar raja di hari kiamat nanti ialah siapa? Allah. Limanil mulkul yaum. Siapakah raja pada hari ini? Mana raja-raja dunia? Mana raja-raja dunia yang dulunya hebat waktu kat dunia? Semua orang patuh taat kepada dia. Siapa melanggar hukuman dia akan dihukum. Tapi mana sekarang raja-raja? Allah Ta'ala cabar. Nanti di akhirat. Limanil mulkul yaum. Siapakah dia raja pada hari ini? Manusia beriman akan menyebutkan Allah lah yang menjadi raja. Al-Qahar, yang mempunyai sifat qahar, gagah perkasa. Baik, ini yang kita kena maklumi, jiwa kita. Kalau semua keegoan kita tidak ditundukkan, bermakna solat kita tidak membekas di dalam jantung hati kita. Masih bangga lagi, bangga dengan apa yang kita miliki, kekayaan, kesehatan, pangkat, derajat, kekuasaan, segala-galanya, kalau tidak ditundukkan kepada Allah, anda akan terus memiliki sifat sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan satu zarah kesombongan
itu adalah tanda-tanda ya orang yang akan dihumbankan ke dalam api neraka. Baik. Selepas kita membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ya, kita kena apa? Tumak ninah, ya, barang ya sebentar, ya. Kita kena tumak ninah, ya. Berhenti sekejap. Jangan terus, ya. Jangan terus bangun, ya. Jangan terus bangun, berhenti sekejap. Tumak ninah tu maknanya apa, sahabat? Ya, tumak ninah tu, ya. Tumak ninah tu maknanya ialah ya ketenangan. Supaya kita solat dalam ketenangan, jangan terburu buru, jangan mengejar supaya ya solat itu segera dihabiskan, ditamatkan. Ya, solat dalam keadaan tenang, baca dalam keadaan tenang. Subhana rabbiyal, sambil kita membaca itu kita tergambar, ya. Tasawur, ya, kita tergambar, ya, semua, ya, keagungan dan kehebatan Allah, ya. Sedangkan makhluk ini, ya, tidak ada apa-apanya kehebatan dan keagungan. Keagungan itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu. Ya. Kita kemudian tumak ninah, ya, tenang, ya, tenangkan. Ya, kalau kita tadi, ya, bila kita mengenang Allah Ta'ala yang agung barangkali, ya, sedu sedan, ya, jiwa kita, ya, kemudian kita tumak ninah, maknanya kita tenangkan, ya, barang seketika. Ya. Barulah lepas tu kita, ya, i'tidal. Kita i'tidal. I'tidal ini kita berdiri semula seperti kita mahu takbiratul ihram, ya. Tangan jangan bergoyang, ya, walaupun kita baru bangun daripada rukuk, jangan goyangkan, ya. Kita hendaklah berhentikan tangan tu. Biasa tak nampak orang tangan bergoyang? Ya. Petah lagi ke masjid, ya. Bila pergi masjid, Allahu Akbar, ya. Jadi susah itu masalahnya pula, ya. Inilah masalah apabila kita tidak mahu, ya, belajar, ya. Jadi ya bagus dah pergi masjid tu, tapi ya di dalam solatnya, ya, banyak benda-benda yang boleh menyebabkan, ya, solatnya terbatal, ya. Pergerakannya, ya, dia tidak khusyuk, jadi dia korek sana korek sini, ya. Bergerak sana bergerak sini, ya. Kadang-kadang lebih daripada 3 kali gerakan, ya. Kalau lebih 3 kali gerakan, ya, akan batal solatnya. Jangan kalau goyang batal. Ya, jadi ya kena berhenti, ya. Kena berhentikan tangan ni, jangan digoyang-goyangkan, ya. Maknanya kalau tergoyang sekali itu maknanya terus berhenti, ya. Jangan, ya, sepanjang tu, ya, dengan masih bergoyang kemudian kita terus sujud. Ya. Pada waktu itu kita kehilangan apa? Tumak ninah, ya. Jadi pada waktu tumak ninah itulah kita kena berhenti semuanya ni. Ya, tangan kita jangan bergerak, ya, mata kita terus pandang kepada tempat sujud, ya, jangan bergerak. Jangan goyang sana goyang sini, angkat kaki pula, ya, tergaru-garu pula kaki dia, ya. Jangan begitu, ya. Biarkanlah, ya, lalat ke nyamuk ke, ya, nak hinggap, ya, dia nak tumpang bersalahnya, ya, tumpang sekejap, ya. Jadi fokuskan sembahyang. Kadang-kadang kerana nyamuk kita marah. Ya, sebenarnya nyamuk tu nak perli. Woi, sembahyang khusyuklah. Aku saja je nak terbang-terbang, ya. Nak halau sana halau sini ini, ya. Sembahyang pun tak khusyuk, kata si lalat. Ya. Jadi malu kat lalat. Ya, besok lalat ngadu kat Allah. Ya Allah, ya, aku saja ya terbang-terbang kat anu hinggap kat telinga gini. Wah, bukan main dia. Yo ke sana ke sini ke sana ke sini ke sana ke sini ke sana. Ke sana ke sini ke sana ke sini. Ke sana ke sini ke sana. La haula wala quwwata illa billah. Lalat pun komplain, sahabatnya. Ya, lalat pun komplain. Ya, saja je lalat tu, ya. Sebenarnya yang salah siapa? Bukan lalat tu yang salah. Ya. Yang salah ialah kamu tu sembahyang tidak khusyuk. Ya. Baik. Ya. Kita pun baca, ya, kita bangun daripada rukuk sambil kita membaca Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Ya.
Sambil kita bangun, ya, hayati tasbih yang kita baca. Sami Allah. Sami'a maknanya apa? Mendengar. Jadi yakini dalam jantung hati kita bahawa Allah Ta'ala itu, ya, maha mendengar. Ya. Sama ada kita lafazkan dengan perkataan ataupun ianya lahir daripada apa? Ya, dalam jantung hati kita Allah Ta'ala dengar ataupun tidak? Dengar. Allah Ta'ala dengar ataupun tidak? Dengar. Walaupun kita berada di balik besi yang berlapis-lapis 7 kali lapis sekalipun, waktu itu manusia tidak ada, lalu kita berdoa kepada Allah dalam sujud, ya, Allah Ta'ala dengar ataupun tidak? Dengar. Allah maha Mendengar. mendengar. Jadi sampai kita Sami Allah hayati, ya. Allah itu maha mendengar. Engkau sembunyilah, ya, engkau, ya, buatlah macam mana pun, Allah pasti mendengar. Ya. Liman hamidah, ya, sesiapa yang memujinya. Ya. Kita kalau memuji Allah Subhanahu wa taala dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang, dikala kita bersendirian ataupun dalam keadaan ramai, dalam keadaan berbisik ataupun kita bercakap kuat-kuat, pasti Allah Ta'ala mendengar setiap tasbih yang kita ucapkan, yang kita lafazkan, sama ada kuat ataupun perlahan, pasti Allah Ta'ala mendengar. Sebab itulah bacaan-bacaan, ya, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, walaupun kita baca cuma dalam hati, ya, Allah Ta'ala dengar ke tidak? Dengar. Ya. Jadi baca dengan khusyuk, ya. Khusyuk tu yang Allah Ta'ala nak kira, ya. Jangan sekadar kita hafal lalu kita baca Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ya, kemudian sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Bukan sekadar itu, sahabat-sahabat. Solat bukan sekadar, ya, melantunkan, ya, ayat-ayat yang kita hafal, sekadar itu, ya, bukan, ya. Yang Allah Ta'ala nak lihat ialah innallaha la yanzuru ila suwarikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak memandang kepada luaran kamu, ya, tetapi Allah akan memandang apa? Ya, fi qulubikum, ya, dalam jantung hati kamu. Apa jantung hati kamu buat waktu kamu solat? Apa jantung hati kamu buat waktu anda, ya, membaca Al-Fatihah? Apa jantung hati kamu buat waktu kita menyebut Sami Allahu liman hamidah? Soalnya di sini, sahabat. Ya, Allah Ta'ala tidak pandang tadi yang, ya, innallaha la yanzuru ila suwarikum. Ya, Allah Ta'ala tak pandang yang luaran itu. Yang Allah Ta'ala nak hakimkan kita ialah benda yang ada dalam, ya, jantung hati kita. Waktu kita wuduk, ya, Allah Ta'ala tidak pandang, ya, yang luaran kita basuh tangan, kaki, apa semua tu. Yang Allah Ta'ala nak nilai ialah apa yang ada dalam jantung hati anda waktu anda basuh muka, waktu anda basuh kaki, ya. Itu yang Allah Ta'ala nak lihat, ya. Baik, ya, selepas kita sami Allahu liman hamidah, kita baca apa? Rabbana lakal hamd. 1, 2. Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Apa makna Rabbana lakal hamd, wahai Tuhan kami? Sesungguhnya untuk Engkaulah segala pujian. Tu jawapan dia, ya. Apabila kita sebut sami Allahu liman hamidah, ya, jawapannya ialah Rabbana lakal hamd. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya untuk Engkaulah sahaja segala pujian itu. Faham tak? Ya, puji-pujian itu milik siapa? Allah. Milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana kita sebut alhamdulillah rabbil alamin. Habisnya bab ni i'tidal. Selepas baca Rabbana lakal hamd, kita kena berhenti sebentar. Dipanggil apa? Tumakninah. Jangan tergesa-gesa dalam solat. Ya, mestilah dalam keadaan tenang dalam solat. Barulah kita ulang lagi, ya, sebab tu Allah Ta'ala iringi lagi, ulang balik perkataan Allahu Akbar, supaya, ya, kalaulah hati kita terbias, ya, ke benda lain, ya, Allah Ta'ala pulangkan balik, ya. Ingat, ya, kamu sedang membesarkan Allah Ta'ala. Allahu Akbar sambil kita sujud. Maka kita pun sujud, ya. Nampak, ya, sebagaimana saya sebutkan tadi, ya. Waktu kita sujud, kita, ya, tundukkan wajah kita, ya.
ke tanah yang afdalnya, ke tanah sahabat, ya. Ke tanah tu kita sujud, ya. Dari tanah kita berasal, ya, kepada tanah juga kita akan dikembalikan, ya. Supaya lebih khusyuk ni sebenarnya, ya, baiknya, ya, kita sembahyang di alam, ya, di tempat yang, ya, yang ni, ya. Tapi, ya, sekarang dah ada, ya, apa ni, sejadah, ya, kapet lagi, ya, dalam keadaan empuk. Jadi kadang-kadang kita lupa, ya, benda ni, ya. Sebab tu di tempat-tempat orang soleh dia ada sediakan apa ni, tempat ibadat yang khusus, ya, dan tempat sujudnya kadang-kadang, ya, mereka, ya, buat daripada tanah memang, ya, tepi-tepinya simen, ya, tapi tempat apa ni, sembahyang tempat sujudnya itu daripada tanah. Berbeza dengan Syiah, ya. Syiah tu dia letak batu, ya, dia letak batu, ya. Itu Syiah tu lain, ya. Ini kepada orang soleh, ya. Sebaik-baiknya orang di sahabat-sahabat zaman dahulu, masjid dibuat daripada apa? Kayu. Ya, masjid dibuat daripada apa? Ya, daripada tanah, ya. Hanya pelepah-pelepah tamar saja, ya. Bukan dibuat seperti tempat kita sekarang ni, dibuat dengan batu marmar, dengan indah cantik, ya. Dahulu tidak, ya. Cuma di garis sana garis sini isyarat letakkan apa ni, pelepah-pelepah tamar, ya, itulah di masjid, ya. Kemudian, ya, kalau nak dibangunkan pun, ya, dia daripada pelepah-pelepah tamar, ya, bumbungnya, ya, daripada pelepah tamar tu letak, itulah di masjid. Ya, di bawahnya, ya, pasir-pasir apa tanah tu cuma dibersihkan, ya, daripada kekotoran, dan, ya, sahabat-sahabat semuanya akan sujud di tempat itu. Ya. Jadi jangan samakan dengan Syiah, ya. Syiah tu lain, Syiah tu ni cuma guna batu, ya, itu cara dia, ya. Untuk kepada orang Muslim, ya, orang-orang yang soleh, dia akan, ya, sebaik-baiknya ke situlah, ya, untuk nak, ya, memperingatkan kepada kita, ya, janganlah duk bangga sangat, jangan duk sombong sangat di atas muka bumi ini, ya. Kita daripada tanah kita berasal, dan kita akan kembali juga ke mana? Ke tanah. Kita tak akan bawa, ya, harta benda, kekayaan, kekuasaan, ya, dan apa yang kita miliki waktu dunia semuanya akan tinggal, ya. Kita akan bawa hanya satu saja peneman kepada kita. Apa dia? Amal soleh, ya. Hanya amal soleh yang menjadi teman, ya, teman rapat kita waktu di dunia dan waktu di akhirat. Amal soleh itu, ya, kita perbuat waktu kita hidup, dan waktu kita meninggal dunia, amal soleh akan menyertai kita, ya. Tetapi anak isteri akan tinggalkan kepada kita. Harta, kekayaan, kemewahan semuanya akan tinggal. Kekuasaan, ya, dan apa sahaja semuanya akan tinggal, ya. Jadi oleh kerana yang setia bersama-sama kita ialah amal soleh, maka jagalah amal soleh. Ya, ingat, ya, anda akan berteman dengan amal soleh anda sendiri, ya. Kalau amal soleh anda buruk, maka teman anda di kubur nanti adalah, ya, teman-teman yang buruk, ya. Sebab amal soleh anda tu, ya, buruk, ya. Tapi kalau anda mahu peneman, ya, di dalam kubur, ya, teman yang baik, teman yang bagus, ya, teman yang wajahnya indah, ya, maka perbaikilah, ya, amal soleh kita waktu hidup di dunia. Waktunya kepala kita, ya, ke bawah, ya, kita akan membaca Subhana Rabbiyal A'la. Nampak di sini, ya. Waktu kita rukuk, kita baca azim, ya. Kenapa azim? Ya, yang maknanya agung, supaya, ya, kita tunduk kepada keagungan siapa? Keagungan Allah. Tapi waktu ini kita, ya, sujud kepada Allah. Ya Allah, ya. Kita pasrahkan segala-galanya kepada Allah. Kita tundukkan segala kesombonganku, keegoanku, ya, apa lagi, ya, kebesaranku, kekayaanku, kemewahanku, ya, pangkatku, kebesaranku, ya, kekuasaanku, segala-galanya kita buang dan kita sujudkan kepala kita, ya, ke tanah, ya, dan kita mengiktiraf Allah Maha Suci, Tuhan yang Maha tinggi. Kita merendah, lalu kita angkat Allah Ta'ala yang Maha tinggi. Wa bihamdihi, dengan segala pujian. Nampak tak? Ya, itu yang kita hayati. Beza dia Subhana Rabbiyal, ya, azimi wa bihamdi dengan Subhana Rabbiyal a'la wa bihamdi, ya. Jadi di sana sudah mendatangkan satu jiwa dan juga perasaan, ya.
Rukuk ya, kita tunduk kepada keagungan Allah ya. Tapi waktu kita sujud ya, dikala kita rendahkan ya seluruh tubuh anggota badan kita dan juga kepala yang menjadi sumber kesombongan dan keegoan manusia ya, kita tundukkan lalu kita memuji Allah yang maha tinggi. Nampak ke tak ni? Ya, subhanallah. Dan cuma diperingatkan, di sini nampak gambar dia, boleh fokus sini. Kepada orang lelaki ya, dikembangkan tangan dia ya, dikembangkan sedikit tangan dia ya, dan kedudukan jari dia ya diletak setentang dengan ya wajah dan juga telinga dia ya. Adapun kepada orang perempuan ya, tangan dia hendaklah dirapatkan. Lelaki renggang ya, perempuan dirapatkan ya. Dan juga tangannya juga ya dirapatkan ya. Kepada orang lelaki direnggangkan ya. Kemudian perhatikan pula kedudukan kaki ya. Kedudukan kaki hendaklah ya, jari-jari kaki ni tolong tengok ya, jari-jari kaki itu dilipatkan ya. Jari-jari kakinya tu dilipat. Jangan dalam keadaan jari kaki kita tegak macam tu ya. Kita luruskan jari-jari kita ya. Tapi kita hendaklah ya ke bawah ya, kedepankan ya, lentikkan sedikit jari-jari kita ya. Jadi baik lelaki ataupun perempuan kena penuh ya. Kena penuh. Jangan diangkat-angkat. Ada orang ya sembahyang ya, waktu sujud ya diangkatnya kaki ya. Angkatnya kaki. Jadi itu ya perlakuan yang tidak sempurna. Kalau sikit je dia buat sikit je. Ya, tak bersungguh-sungguh lah buat kita ya. Kita nak solat, hendaklah kita bersungguh-sungguh ya. Tanda ya, kita semuanya ya sujud kepada Allah ya. Jadi kaki kita yang kita lentikkan ke depan tu ya, itulah isyarat bahawa seluruh anggota badan kita sujud kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh anggota sujud. Jadi ya, kadang-kadang ya jari kaki tu tak diangkat, itu masih ada lagi ya sedikit ya kesombongan tu ya. Kenapa kita tak nak ikut betul-betul? Ya, kenapa yang kita tak nak lentikkan? Maknanya betul-betul ya kita sujud kepada Allah ya, tundukkan segala ya keegoannya, rasa hebatnya diri kita, rasa kayanya kita, rasa ya Allah ya. Apabila kita berdepan dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah Taala tidak pandang ya kekayaan kamu, ya, kebesaran pangkat derajat kamu, ya, ke tahap kecerdikan kamu, sijil-sijil kamu, Allah tak pandang itu semua. Sebaliknya, kalau benda-benda itu semua menyebabkan anda ya menjadi sombong, ya, menjadi angkuh, ya, tak mau ikut ya sebagaimana yang diajar oleh Allah dan juga Rasul, ya, bermakna anda ya termasuk dalam golongan ya makhluk Allah yang sombong, iaitu daripada syaitan dan juga jin ya. Jadi kita baca di sini subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ya. Nampak ya? Waktu sujud a'la, waktu rukuk azim wa bihamdihi. Jadi nampak beza ya. Selama ini kita buat macam mana? Sekadar hafal kan? Ya. Itulah solat kita ya. Jadi mudah-mudahan ya rahmatnya kita ya musim ni kita dapat ya undur ke belakang sedikit ya, dan kita perbaiki solat. Wahai sahabat ya, umur kita sudah 30 tahun, 40 tahun, ada yang masuk 50 tahun, masuk 60 tahun ya. Daripada ada anak sekarang dah ada cucu ya, daripada cucu ada yang sudah ada cicit lagi ya. Bagaimana dengan solat kita? Sembahyang kita bagaimana? Sempurnakah sembahyang kita? Ya, sudah khusyuk ke kita ya di dalam mendirikan solat ini? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Teruskan. Kejap. Ya. Kalau nak kan kita rukuk, nak turun kepada sujud tu, apa anggota yang kena turun? Maka kita duduk ni, kita nak sujud, nak turun, anggota yang perlu lutut dulu ke tangan dulu kita nak turun ketiga sujud tu? Kita ya, dalam kita sujud di sana ada 7 anggota ya, 7 anggota yang perlu kita turut samalah ya dalam anggota sujud tu. Yang pertamanya apa? Dahi kita lah. Ya, jangan dahi kita tak cecah ya pada tempat sujud. Ya, dahi.
Kemudian apa dia? Hidung kita. Hidung tu termasuk dalam kita sujud tu, hidung kena tempat sujud tu. Jangan kita tinggikan kepala, cuma dahi saja, hidung terangkat, Jadi hidung dua dah. Lagi apa? Kedua belah tapak tangan, dua belah tapak tangan. Berapa dah? 3. Dah 4 dah. Kemudian Lutut. Kedua lutut. Berapa dah? 6. 6. Dan juga kaki kita. Itulah. Jadi dua kaki kita, dua lutut, kemudian dua tangan kita, kemudian macam ni, dua kaki. Berapa dah? Dua kaki. Mana lagi? Dua lutut. Berapa dah? 4. Kemudian dua tapak tangan. Tapak tangan tu tapak tangan, bukan macam ni pula, bukan begini pula. Tapak tangan tu, tapak tangan, berapa dah? 6. Yang ketujuh ialah dahi berserta dengan hidung. 7 anggota, Jadi jangan dahi saja, hidung tak kena, Jadi dalam sujud tu sekali dengan hidung. Sekalipun hidung kita pesek. Jadi bagi kena juga sikit. Tak? Jadi itu dah dikira tempat sujud, dikira sekali dah tu, dahi dan juga hidung, Mana jatuh dulu ya? Tak apalah mana yang penting tu sujud, sujud, baik, yang nak dikiranya pun sujudnya tu, sujud tu yang nak dikira, yang orang tak betul dalam sujudnya tu, sebab apa? Biasanya hidung ni lah, hidung dia tak masuk di dalam anggota sujud, jadi kena ingat anggota sujud tu 7, 7. Baik, jadi selepas daripada ini bacaan duduk antara dua sujud saya tangguhkan, kerana apa? Kerana saya akan ambil masa sedikit, ini pun antara bacaan yang penting. Jadi esok insya-Allah bacaan duduk antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni, ini pun bukan sekadar doa yang dihafal, ini ya Allah, pengertian yang sangat mendalam, cukup dengan bacaan dalam duduk antara dua sujud itu menyebabkan kita tersungkur di dalam solat kita, luruh segala-galanya dalam tubuh kita ni, kalau kita menghayati betul lah, kalau tak sekadar gitu ialah seperti apa, macam semalam, seperti lalat yang singgah kepada kita, singgah-singgah lepas tu kita halau dah, tapi kepada orang yang khusyuk di dalam solat, orang-orang soleh, bacaan di antara dua sujud itu subhanallah, sangat-sangat memberi kesan di dalam tubuh ini. Jadi esok insya-Allah saya akan fokuskan bacaan itu, panjang lebar saya nak sebut, begitu juga dengan tahiyat tu. Bacaan tahiyat pun subhanallah macam Fatihah juga, Jadi esok saya akan kupasnya agak panjang sedikit lah, dua benda ni, Jadi perlu masa yang panjang, jadi saya tangguhkan untuk hari esok. Jadi hari esok bagi fit lah, kalau nak rehat tidur apa semua, rehat awal, amalkan tidur qailullah sekarang ni. Selama ni kita tak sempat, sibuk kerja, sibuk itu, sibuk ini, sekarang ini peluang untuk kita amalkan tidur qailullah. Tidur qailullah ni apa? Tidur sebentar di waktu tengah hari tu, dalam setengah jam ke sebelum masuk waktu zuhur tu, kita tidur sebentar, sejam, setengah jam okey lah tu, pukul 12 sampai kepada 1:30 masuk waktu zuhur, kita tidur sebentar. Itu sunnah tu, dipanggil tidur qailullah, sambil kita niatkan agar dapat bangun di waktu malam. Jadi kelas waktu malam kita dalam keadaan fit, kemudian kita diberi tenaga yang kuat oleh Allah Taala, dapat pula bangun solat tahajud. Tak adalah kita bangun terkejut saja. Jadi kadang-kadang kita tak kuat untuk bangun di sepertiga malam kerana tak ikut sunnahnya. Jadi sunnah Nabi SAW
ya, kalau waktu pagi tu kita ada kerja aktiviti apa semua gini, ya, tapi jangan lupa ya dalam pukul 12 tu kita rehat sebentar, ya, tidur sekejap, ya, kemudian ya barulah kita solat, ya, solat zuhur berjamaah. Sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam bab tidur qailullah ini ada penelitian ya daripada Jepun, ya, daripada cendekiawan daripada China, ya, mereka buat kajian ya terhadap potensi ya manusia ya yang bekerja di kilang-kilang dan sebagainya lah, ya, di tempat industri dan sebagainya, apakah potensi mereka lebih baik ataupun menurun ya apabila mengikut cara Nabi ya tidur di tengah hari. Rupanya dalam kajian mereka, sahabat-sahabat sekalian, ya, orang yang ya tidur qailullah, ya, tidur sebentar ya waktu tengah hari tu, maknanya waktu rehat tu, ya, dia gunakan untuk dia tidur sebentar, ya, rupanya ya bila dia bekerja belah petang tu, ya, dia mempunyai tenaga potensi yang jauh lebih baik, dan ya kesannya ya pihak industri mendapat hasil yang maksimum, ya. Kerana itu ya di kilang-kilang yang dah maju ya di Jepun, ya, kilang maju di Jepun dan sebagainya, kilang-kilang yang maju di China telah menerapkan ya amalan tidur qailullah kepada pekerja-pekerja dia. Subhanallah. Kita orang Islam tak rasa pun benda ni, ya. Tapi orang kafir sekarang ini ya memandang tinggi sunnah Nabi SAW. Mereka amalkan qailullah ni. Ya, berapa ramai antara kita yang pegang qailullah ni, ya, amalkan qailullah, tidur sebentar waktu tengah hari itu. Tak ada. Ya. Tapi sebaliknya orang kafir buat kajian, ya, dan mereka mendapati ya itu memberi kesan yang sangat luar biasa, sehingga ya syarikat-syarikat kilang dan juga industri yang besar-besar mereka menerapkan benda ni, ya. Subhanallah. Jadi alhamdulillah, maknanya dengan COVID-19 ini kita dapat muhasabah, antaranya kita dapat hidupkan satu sunnah lagi, ya. Bukan sunnah yang susah, tidur je, ya tak? Selama ni kita tidur merata-rata, ya. Di sini tidur, di sana tidur, ke sana tidur, ke sini tidur, sana tidur, sini tidur, sana tidur, sini tidur, ya tak? Cuma sekarang kita ya tetapkan tidur kita qailullah, okey, kita boleh tidur, tapi jangan tidur waktu kelas. Waktu kelas ni jangan tidur, ya. Ya, baik, ya, cukup sekadar itu pada malam ini, ya, insya-Allah, ya. Esok pelajaran kita agak penting kerana apa? Ya, kerana kita nak menghayati ya bacaan ya dalam tahiyat, bacaan di dalam ya duduk di antara dua sujud ya yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan ya ia akan memberikan impak yang besar di dalam solat kita, memberi kesan yang besar dalam ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah, kita dapat sesuatu. Kalau kita boleh memperbaiki solat kita, yakin cakap saja, walaupun corona ini melanda, stay at home, ya, kita satu hari nanti akan sangat rindu nak duduk rumah, nak ibadah kepada Allah sebaik mungkin. Ya, nanti kita akan merasainya satu hari nanti. So, jomlah kita gembirakan hati kita. Sebab kenapa? Roh kita ni, Ustazah akan cakap tentang roh. Roh kita ni, roh kita ni ada dalam dua keadaan. Jadi di sini dalam roh manusia ni ada dua keadaan, iaitu roh yang keadaan bahagia dan juga roh keadaan derita. Jadi apa yang Ustazah akan cerita tentang roh keadaan bahagia dan derita ni, tidak ada jalan yang lain. Sebab Ustazah nak beritahu kepada anda kabar yang gembira. Bayangkan ya, orang yang khusyuk dalam solat dia, ya, dia akan merasai sentiasa kenyang, dia tidak kerap haus dan jiwanya lazat kepada Allah. Jadi lepas tu kalian takkan cakap orang yang suka ibadah kepada Allah ni takkan berkata-kata lagi mengikut sangkaan kalian. Maksudnya ini orang yang melampaui lah, ini itulah, orang yang tak nak ni. Dia bukan siapa manusia tak nak dunia. Sebab tu Allah Ta'ala, siapa manusia yang tak nak senang, siapa manusia yang tak nak harta dan sebagainya. Kerana naklah Allah Ta'ala sediakan segala impian tu di akhirat. Sebab dunia ni hanya sementara. Sebab bagi Ustazah,
Kalau kita tak merasai kepahitan, kita tidak akan mengenal kemanisan. Jadi kita nak mulakan ibadah kita mulai sekarang dengan kepahitan. Nasihat Ustazah, dengar baik-baik Kita dah banyak, tolong buka balik semua dari awal. Kita belajar syahadah, fahami balik. Janganlah kita buka YouTube sana, YouTube sini, Ustaz sana, Ustaz sini, sampai kita pun akhirnya tak tahu arah kita ni nak ke mana. Jadi lebih baik fokus. Minta maaf kadang-kadang Ustazah tak nak like, tak nak walaupun nampak share dia, komen dia okey. Tapi sebenarnya Ustazah tak nak, sebab bagi Ustazah, kalau orang yang benar-benar dia nak elok balik, tengok balik koleksi, printkan balik. Kalau boleh hantar email Ustazah, Ustazah akan check betul-betul balik. Semua tu Ustazah nak you all fokus betul-betul. Tumpuan syahadah kita, duduk muhasabah diri. Kalau tak tahu nak buat apa, lepas tu tengok solat kita, tengok apa yang Ustaz ni ataupun Facebook live tu, tengok balik semua. Saya akan susun balik semua tu. Jadi setiap tu kita duduk tumpu dan kita renungkan diri kita, supaya kita jangan hanya seronok cari ilmu je. Buka ni dapat kebajikan ni. Tapi kalau tak amal pun akan bawa balak pada diri. Jadi biarlah kita sikit amal, kita tahu kita dapat sikit, kita buat, kita istighfar, kita minta ampun dengan Allah Ta'ala. Jadi apa yang Ustaz cakap tu, ya Allah subhanallah, besar nilainya. Bila depannya Allah pun seorang wanita, seorang muslimah wajib menjaga aurat dia. Perempuan ni tak boleh dengan Allah pun seorang wanita tak boleh. Tak boleh nak angkat ketiak lebih-lebihan. Kita dengan laki kita macam mana? Cakap pinggang lagi. Dengan laki pun dia cakap pinggang. Angkat ketiak. Sampai bulu ketiak pun ada. Jadi jaga. Kita kena jaga betul-betul. Perempuan ni mesti ada tahap malu dia tu kena tinggi. Jangan buat TikTok tu. Jangan terikut-ikut. Perangai orang-orang yang macam tu. Kesana ke sini. TikTok tu jangan. Perempuan tolong jaga diri mereka. Jaga diri kamu. Sebab solat pun menjaga diri wanita itu sebagai mezakan. Seorang muslimah, seorang perempuan, lelaki, ibadahnya amat berbeza. Jadi jangan samakan. Lelaki boleh buat, kata perempuan tak boleh buat. Allah jadikan lelaki dengan perempuan cukup berbeza. Jadi jangan kita samakan sesuatu yang di luar kemampuan. Bila kita buat sesuatu yang di luar kemampuan tubuh badan kita, dia memudaratkan diri, itu satu dosa. Jadi jangan buat sesuatu di luar kemampuan kamu. Itu kita menzalimi diri kita sendiri. Jadi nasihat Ustazah, insya-Allah besok Ustazah akan cerita pula sesuatu yang lebih yang anda faham kaitan dengan roh yang sakit. Ada roh yang kita bahagia dan ada roh yang sakit. Jadi roh yang bahagia macam mana, kalau roh yang sakit macam mana. Jadi supaya balik ni muhasabah diri, tentukan diri kita sama-sama. Kita sama-sama minta dengan Allah, semoga Allah memberi kita kekuatan menjadi orang yang beramal dengan ilmu. Kalau kita tak mampu pun, kita jangan menolak sesuatu kebenaran dengan cara ikut nafsu kita, dengan lidah kita. Sebaiknya kita beristighfar dan mohon kekuatan, pertolongan kepada Allah, sehinggalah Allah Ta'ala mengajar kita melalui ujian-ujian, melalui cabaran-cabaran yang kita lalui, bagai ditampar, ditinggalkan suami, ditinggalkan anak, ditinggalkan segala-galanya. Apabila kita sabar, kita redha, kita tenang, kita mengenal Allah, Allah akan campakkan kebahagiaan-kebahagiaan yang tak mungkin kalian miliki melalui wang, ringgit, harta dan sebagainya. Nak tahu kebenarannya ada pada diri anda. Kalau anda beriman dengan Allah dan Rasul, nak tahu kebenaran Allah dan juga Rasul, nak tahu Allah itu ada atau tidak, melalui diri anda sendiri. Buktikan kebenaran anda sebagai hamba Allah dan umat Nabi Muhammad SAW. Dan jagalah syahadah kita dalam apa jua keadaan, walaupun diuji apa sekalipun. Allahu Ahad, Allahu Samad. Janganlah kita leka dan lalai. Apa yang saya ingatkan, besok saya nak kaitkan dengan tentang roh. Kayak kita ni jasad ni jasad. Tapi apa kaitan dengan roh? Baik roh kita, baiklah segala-galanya. Jadi kita tak mau roh kita sakit, kita rawat roh kita yang sakit itu kembali kepada Allah Ta'ala. Roh yang redha kepada Allah, nescaya Allah akan redha kepada kalian semua. Dari Allah akan datang, pada Allah Ta'ala kembali. Minta maaf banyak-banyak dari Ustaz dan Ustaz.